Kementerian Kesihatan pernah mencadangkan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP di Selangor bermula 14 Oktober lalu. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dalam sesi taklimat khas COVID-19 pada Sabtu menjelaskan PKP terbukti berjaya meratakan lengkung dan memutuskan jangkitan dalam negara. Kalau kita lihat pada PKP, Kawalan Pergerakan dan juga MCO, ini adalah cadangan kita kepada kerajaan, dan kerajaan kita berbincang ketika mesyuarat Majlis Keselamatan Negara untuk kita melihatkan kedua-dua kaedah tersebut. Dan juga sekarang ini kaedah yang timbul ialah kita dah gunakan kaedah pencegahan dan kawalan. Tapi cara pelaksanaan sama ada kita nak jalankan MCO ataupun kita nak jalankan CMCO. Jadi pada peringkat awal kita melaksanakan MCO, tetapi kos kepada negara kita, kita kena lihat. Dan saya juga telah diberi peluang untuk membentang kepada EAC Council, iaitu kita lihat pada ekonomi, sektor ekonomi. Jadi kita kena imbangkan. The question is how to strike the right balance between health and economy. Itu penting, life and livelihood. Jadi sekarang ini kita mengambil kedua-dua perimbangan antara kesihatan dan juga ekonomi. Dan kita harapkan kalau kita dapat kerjasama yang padu daripada semua pihak, kita insyaAllah kita boleh turunkan. Tapi apa yang pasti ialah CMCO telah pun mengelakkan melonjakkan kes secara mendadak dalam negara kita.